Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada pengusaha kita, Cik Amiza. Saya Nur Najiha, selaku wakil bagi kumpulan satu. Tujuan kami buat interview ni bagi projek asas keusahawanan. Seterusnya saya serahkan kepada Syakti. Alright, okay. Baik, baik cik. Nama saya Syakti, Biro 172. Okay, soalan saya adalah, boleh tak tolong cik perkenalkan diri anda dan juga perkenalkan apa bisnes anda? Okay. Nama saya Amiza Azwani binti Abdul Aziz. Umur saya 25 tahun. Sekarang memang 100% meniaga atau ada kerja lain? Sekarang ni saya student master tapi memang ada kerja. Student master full time. Okay. Cik meniaga apa? Untuk peniagaan ni saya buat kuih bangkit. Okay. Itulah satu je. Selamat sejahtera semua. Okey. Untuk soalan ketiga. Okey, berapa lama Encik telah mencuburi bidang bidang penjagaan ini? Okey, sebelum ni saya start masa tahun 2020. Masa tu around PKP. So macam dah around kan final year degree dah start online. So macam kita sambil belajar ni sambil belajar buat kuih lah. Dalam 2020 sampai sekarang. So walaupun sekarang itu, tapi kalau balik tu sekarang dah dapat. Kepada saya pergi tu, saya datang untuk tengoklah mana bisnes. So soalan seterusnya, kenapa Encik melibatkan diri dalam dunia penjagaan ni? Okay, kenapa? So masa habis degree tu kan PKP kan cuma online, so why not buat je lah kuih sebab alam-alam tu dah nak musim raya. So sampai sekarang ni kuih walaupun bukan musim raya sebab ada je. Apakah sebab Cik mula berniaga ya? Buat mula berniaga tu rasanya lebih kurang dengan tujuan berniaga kan? Ya. Okey cik, saya nak tanya pula, adakah perniagaan cik ni bersendirian atau berkongsi je? Okey, perniagaan ni sendiri. So kalau apply apa, kita nak apply ada sijil tu, so memang nama sendiri je lah, nama seorang, tak ada partner. Kalau cik kata ni perniagaan cik, bagaimana pembiayaan cik dalam perniagaan cik? Oh okey, so macam kalau masa first buat tu kita ada share modal lah, macam tengok simpanan sikit sendiri dengan parent. Okey, so tu masa first lah. So bila kita first dah buat tu, kita promote lah dekat orang-orang. Macam kita dah jual, so dapat balik apa keuntungan tu kan. So kita rolling balik duit tu. So so kiranya macam apa contoh pembiayaan yang you guys nak tahu? Maksudnya macam dari segi duit sendiri ke macam mana? Kita orang nak tahu contohnya kan modal cik waktu mula-mula tu. Contohnya cik macam ada buat ambil part time dulu ke? So awal-awal tu sama macam kan simpan guna duit sendiri dengan campur duit macam ahli keluarga minta sikit. Mana awal-awal tu nak belajar lagi, nak beli barang, tak tahu lagi first batch tu buat jadi ke tak. So bila dah menjadi tu, bila dah ada orang beli, bila orang beli macam puas hati dengan apa yang kita buat, so dia bagilah feedback. So ada, so apa, kita dapat baliklah modal kita and kita pun dapat macam feedback daripada dia orang macam kuih ni okey ke tak, sebab masa tu macam awal-awal lagi buat. So tapi macam masa sekarang ni harga barang pun naik. So
kadang-kadang bila kita nak beli barang tu pun nak biaya. Macam beli butter, kuih ni biasanya sekarang memang makin mahal. So mungkin awal-awal tu harga dia sekian-sekian, tapi lama-lama tu bila kita jual kuih tu pun harga pun makin mahal lah juga, sebab kita nak cover balik modal yang kita dah keluarkan. Baiklah cik, untuk soalan yang seterusnya, semua kita tahu, kita semua tahu kan bahawa bidang perniagaan ni banyak yang ramai yang masuk bidang perniagaan, terutamanya makanan. So bagi cik, bagaimana cik memasarkan produk cik? Dulu masa awal-awal pemasaran ni, kita just kenalkan macam dekat Facebook lah. And then kita macam Facebook ataupun dengan kawan-kawan kita, dengan orang-orang yang duduk dekat lah, sebab tentu pun PKP, so kita nak travel jauh-jauh pun tak boleh. So awal-awal tu memang orang yang senang kita nak hantar kuih tu je. Hantar pun kalau hantar kat kedai tu, kita hantar kawasan yang dekat-dekat je sebab kita tak boleh rentas kan. So kalau yang macam in terms of Facebook tu, kan ada orang jauh kan. So time tu memang kita guna post je lah untuk ajak pasarkan produk kita. So tapi sekarang lepas dah tak ada PKP, so kita akan pergi fizikal lah, kedai ke kedai. Sebab bila kita pergi fizikal ni, tuan kedai ni dia macam senang convince lah. So apa-apa soalan pun dia boleh direct tanya kita. Macam dia nak apa-apa soalan, macam kita boleh terus bagi jawapan. Tapi kalau kita macam promote dekat online, online kan tak boleh rasa. Kalau kadang-kadang kita nak tanya soalan ataupun dia nak tanya soalan pun kadang-kadang macam, sebab online kadang-kadang kita bila explain kuih tu sekadar dalam media ni dia macam tak sampai. So kita kena datang bagi dia rasa, and then baru menjadilah kiranya marketing tu. Tapi kalau macam benda lain yang bukan makanan, mungkin cara dia lain lah dengan kita. Cik, macam yang cik cakap tadi tentang risiko dan juga cabaran berkaitan dengan harga barang yang makin naik, platform untuk berniaga tu, sekarang boleh saya tanya macam mana cik tangani risiko dengan cabaran tu? Masalah. Okay, cara cabaran yang menangani. So, dari segi macam harga barangan ni, kita nak kawal harga pun tak boleh sangat kan? So usually kita agak macam kita kena pandai carilah macam barang-barang, kena banyak apa? Kita kena pandai, kita as usahawan ni kita kena pandai survey lah mana yang boleh supply, yang boleh supply dengan harga yang sesuai dengan modal kita. So mungkin kita kena pergi mungkin macam sebelum ni saya duduk kat Pontian, so mungkin saya pernah lah travel sampai Kota Tinggi ke, Sempenggam, Batu Pahat, sebab nak tengok lah ada tak bahan-bahan yang saya nak ada dekat tempat lain dengan harga yang saya boleh afford. And then dari segi marketing tu, so lepas PKP ni mudah sikit lah sebab boleh pergi physical. So kalau nak travel macam luar negeri sampai KL, Perak ke pun boleh. So dari segi macam kita punya pembeli tu tak tertakluk kepada orang yang dekat lah. So macam selagi dia dalam Malaysia, insyaAllah bolehlah kita nak promote. And kalau dia nak perlukan kuih bangkit kan lagi raya, so insyaAllah kita boleh pasarkanlah kita punya kuih bangkit. Sebab walaupun kuih bangkit ni ramai orang buat, tapi resepi dia lain sikit. Macam adalah keunikan kedai masing-masing. So mungkin ada kedai dia dah, contoh macam kedai tu dia dah ada supplier kuih bangkit ni macam 3-4 orang. Tapi 3-4 orang ni pisa dia lain-lain. Bahan dia pun lain-lain. And then peminat-peminat dia pun lain-lain. So itu macam peluang kita lah. Macam kita jangan malu nak approach kedai walaupun kita ni macam orang baru nak bersaing dengan orang-orang yang memang dah lama buat kuih bangkit. Dalam masa dia macam ada orang buat kuih ni memang family dia keturunan. Macam saya ni, saya yang baru start buat. So macam walaupun baru, kita kena confident lah dengan barang yang kita ada ni. Macam mana cara untuk customer beli kuih bangkit tu? Cara-cara nak beli,
Dia punya cara daripada online ataupun berjumpa. Okay. So macam tadi kalau macam masa awal saya start tu masa PKP, so biasanya beli online lah. So in terms of packaging tu, kita ada feedback yang macam ada yang hantar sampai Sabah Sarawak okey. Tapi hantar dalam Johor, kuihnya hancur. So macam kita ada risiko lah. Tapi time tu sebab nak promo punya pasal. So kita try je everything. Physical ke online ke kita hantar lah. Tapi sekarang ni bila dah macam dah 3-4 tahun, so kedai pun macam dah banyak yang kita approach. So kita dah jarang buat online. Jarang buat online lah sebab dulu masa awal-awal tu orang beli satu botol kan. Sebab dulu kita macam bisnes kecil lagi. So bila kedai dah banyak ni, kita hantar ikut bundle. So, maksudnya macam sekali hantar ni boleh hantar macam lebih 50 telap ke, ada yang hantar sampai beratus-ratus telap ke. Faham. So, nampaklah progress tu. Contohnya kalau macam student kan, cik, kita orang budget kurang. So macam mana macam cik bagi tahu sekarang dah start jual secara bundle. Macam mana student ni nak purchase satu barang tu, macam dia nak satu bekas je. Okay, macam saya ni, awal-awal dulu saya tak kisah dia nak beli macam saya awal-awal buat dulu. Kita jual as COD. Telap by telap. Tapi sekarang ni saya jual as supplier kepada kedai. So kalau ada student nak beli, saya jeli dia pergi kedai lah. Oh, tak boleh terus direct kepada cik lah. Kena pergi dekat kedai yang cik hantar. Okay, saya nak tanya, sepanjang cik berniaga ni, ada tak apa-apa pengalaman buruk yang cik pernah alami? Pengalaman buruk? Pengalaman buruk ni memang adalah, taklah buruk sangat tapi dia macam R&D. So bila ada feedback yang macam, oh kuih ni senang hancur, kuih ni macam ada macam apa, orang komen lah macam kuih ni apa. Biasanya komen yang selalu dapat is dia hancur lah sebab barang online. And then kita nak, actually kita dah macam tape dah banyak-banyak. Kita dah buat wrap, kita dah letak apa-apa wrap dalam tu. Kita dah letak sticker yang macam tu, fragile, do not throw kan. So bila jadi macam tu, dia akan bagi impression yang kuih kita ni tak ada kualiti dekat saya. So that's why macam bila ada benda macam tu, so kita tak nak ambil risiko, so kita dah tak buatlah online. So biasanya memang kita sendiri yang akan hantar terus. So macam kita sendiri yang akan tahu, kita akan bawa kereta dulu nak hantar. Sebab kalau kita hantar post, kita tak tahu orang tu campak macam mana. Kalau daripada segi pesaing, macam mana? Dari segi pesaing. So macam tadi saya cakap, saya ni baru start. It's not like a family business. Tapi orang lain, macam Johor ni dia famous lah dengan kuih bangkit. So tapi masing-masing ada resipi masing-masing. Dan pembeli pun ada rasa yang dia sendiri suka. So it's okay walaupun ada orang cakap macam kuih kita macam ni. Tapi ada orang lain pula akan cakap kuih kita sedap. So kita as usahawan, macam kita beli baju, ada orang cakap baju ni cantik. Ada orang cakap baju kalian lain ni cantik. So dia sama macam tu lah konsep dia macam. Kita aspire ni supply je, selagi ada demand kita penuhkan. Sebab perisa ni sebab kita menjual kan, so yang kita cakap, kalau ada demand tu maksudnya produk kita laku lah, ada orang suka. So kita teruskan je apa yang kita boleh buat. Macam dulu saya buat kuih bangkit ni awal-awalnya ada 9 perisa. Ada keladi, strawberry semua. So tapi bila kita dah dapat feedback yang macam ada certain pizza yang paling laku, so kita jual yang paling laku je lah. Sebab macam kalau kita jual banyak pizza tapi staff tak cukup pun susah juga. So it depends macam kalau usahawan ni kita kena ambil kira lah, kita punya modal, kita punya staff, kita boleh cover tak dengan demand. Kita kena pandai kira-kira lah kat situ buat budget. So sekarang ni saya buat kuih bangkit pun saya buat 2 perisa je. Walaupun 2 perisa tapi 2 perisa ni pun dah cukup lah bagi saya.
untuk supply kedai-kedai. Tadi kan cik ada beritahu kami pengalaman buruk cik sepanjang perniagaan. So kami nak tanya pula, apa pengalaman manis cik sepanjang tempoh cik berniaga? Oh, pengalaman manis eh. Pengalaman manis bagi usahawan ni biasanya bila orang cakap produk dia bagus lah. So selagi macam, actually macam kalau tak ada comment is a good comment already. Tapi yang paling manis bagi seorang usahawan ialah bila macam bila kita sampai kat kedai tu, kedai tu minta banyaklah daripada kita. Maksudnya kedai, maksudnya macam Pia Bangkit kita ni dekat kedai dia ni ada peminat-peminat dia. Dah ramai yang macam dulu tak makan Pia Bangkit tapi sekarang dah makan Pia Bangkit. Kami nak tahu juga, apa saranan cik pada orang yang baru nak masuk dalam bidang perniagaan sebagai orang yang pernah jatuh bangun dalam bidang perniagaan ni? Nasihat ya. Nasihat. So sekarang saya belajar tapi saya pun ada bisnes Kuih Bangkit. So walaupun kena juggling between two things, but it is possible untuk anyone yang berminat untuk buka bisnes sendiri ataupun belajar dulu dengan bisnes orang. Tak payah takut kalau tak jadi, sebab tak ada orang yang first time memang akan jadi. You have to get feedback, komen daripada orang yang dah rasa barang you, dah pakai barang you, then you know what to improve. Sebab kalau orang bagi, bila orang bagi komen tu maksudnya dia percayalah yang you boleh buat benda yang lebih baik. So you can get from the feedback tu, you boleh improve your skill to improve your product and enhance your skill better. Yang penting ni usahawan ni selain daripada produk dia kena bagus, skill dia bercakap pun kena bagus. So macam bila you bercakap tu meyakinkan, dapat convince pembeli-pembeli ni, then insyaAllah apa yang you nak buat in your business tu menjadi. Okay, soalan saya, minta maaf kalau saya terlalu sensitif. Cik ada rasa menyesal tak kalau mencuburi perniagaan atau masuk dalam dunia perniagaan ni? Oh, dunia perniagaan. Menyesal? Mestilah tidak. Menyesal? Tidak. Kenapa saya kata tidak ya? Sebab awal-awal saya buat ni pun sebab suka-suka je. Bukan nak macam betul-betul buka kedai, buka syarikat. Dia macam sambil-sambil nak cari duit. Tapi bila dah ada customer ni, dia jadi bersemangat sebab macam kita tahu ada customer yang suka kuih kita. So makin lama bila ada orang suka ni, kita besarkanlah, macam kita tambah perisa, kita tambah produk, kita tambah macam sehari boleh buat 10 telap je, tapi sekarang dah boleh buat macam 50 telap sehari. So sikit sebanyak macam awal-awal buat suka-suka jadi macam serius pula. And then walaupun ada ada bisnes sendiri and tapi you ada cita-cita yang lain, macam tahu tak saya ambil apa sekarang? Tak tahu. Sekarang ni saya ambil masa klinikal psikologi. So benda tu macam memang jauh lah daripada kesawanan kan. Klinikal psikologi ni bahagian kesihatan. So walaupun dah ada bisnes, dia tak menghalang you untuk mencapai apa yang you nak, apa yang you boleh buat. So contoh macam you guys belajar engineering kan. So kalau you sambil-sambil nak buat bisnes pun boleh, tak rugi pun. At least you learn something. Kalau you tak berjaya macam pasarkan produk you, at least you can enhance your skill with other people. Sebab engineering, walaupun engineering buat dengan mesin kan, tapi you still kena deal dengan apa, dengan orang yang nanti kalau you guys kena deal dengan orang syarikat. So macam you guys can belajar untuk bercakap dan meyakinkan korang yang korang ada skill engineering untuk untuk dapatkan tender lah, macam tu. Macam I kena dapatkan kontrak lah, macam tu. Cik ada media sosial untuk perniagaan cik?
dah lama dah tak guna. So tak adalah. Ada kot, ada. Boleh cari. Perlu ke IG tu? Perlu ke media sosial? Tak perlu. Tu kita orang boleh kongsikan lah kat kawan-kawan kalau ada. Kalau ada kad ke? Oh, kad business ada. Kad business ada lah. Ambil gambar nanti. Dia Mira boleh bagi. Okay. Encik, encik tak ada, ada tak perancangan untuk nak lebih commissionkan barangan encik pada peringkat yang lebih tinggi? Oh, maksudnya tinggi setinggi mana? International ke? Tak ada lah. Saya salah. Sebab sekarang ni saya tengah belajar master. So macam kita pun kena berpijak pada bumi yang nyata. So dia macam kita maintain je lah dulu. Kalau buat masa sekarang ni sebab saya pun tengah belajar, so hasrat saya dalam bisnes saya ni is dia nak maintain je. Just nak make sure macam saya still boleh apa, macam hari-hari ada produk lah keluar. Okay. Untuk pasarkan lebih tinggi tu mungkin kena saya akan tengok balik lepas belajar ke macam mana saya nak buat. Terima kasih Cik atas perkongsian hari ni. Kami doakan semoga bisnes Cik berjalan dengan lancar, makin maju. Okay, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.